Station, Maluri. Station pertukaran ke MRT Laluan Kajang. Next station, Maluri. Interchange station to MRT Kajang Line. Kepada para penumpang, tidak laporkan kepada polis bantuan atau pegawai stesen kami sekiranya anda mengalami gangguan seksual dalam tren atau di stesen. Anda juga boleh hubungi kami melalui media sosial atau di 0378852545 untuk memastikan maklumat kejadian. Terima kasih. Dear President, this experience sexual harassment in the train at the station. Kindly report to our auxiliary station.